Manusia terakhir yang memasuki jannah akan menjadi orang yang akan berada di Jahannam. Orang ini hadis mengatakan akan berjalan selangkah dan jatuh selangkah, dan api membakarnya selangkah. Jadi dia dalam musibah. Setiap langkah yang diambil, dia jatuh pada wajahnya, dan datangnya api, dan dia menjerit kesakitan. Maka dia berkata, "Ya Rabb, bebaskan aku dari api ini, kerana api telah membakar aku dan asap mencekik aku." Dia mengadu kepada Allah Rabbul Izzah. Oleh itu Tuhan Maha Rahmah dan Maha Mulia memberitahunya, "Sekiranya aku melepaskan kamu dari api, adakah kamu berjanji untuk tidak meminta apa-apa lagi?" Jadi dia berkata, "Bi'izzatik ya Rabb, demi kemuliaanmu ya Rabb, aku bersumpah, kau bawa aku keluar dari sini, aku tidak akan minta benda lain." Jadi Zul Arshil Majidin fa'alul lima yurid membawanya keluar dari Jahannam. Dan ketika dia keluar dari situ, dia melihat ke belakang dan dia berkata, "Maha suci yang menyelamatkan aku dari ini, bukan orang lain yang dari awalin atau yang dari akhirin yang lebih mulia daripada aku. Sebabnya jika dibandingkan, inilah syurga." Jadi dalam fikirannya, tidak ada yang lebih disukai daripada dia. Jadi dia datang keluar Jahannam, dan kemudian Allah Rabbul Izzah perintah agar sebatang pokok keluar di hadapannya, dan juga mata air. Jadi sekarang dia berada di pintu gerbang Jahannam, dan dia nampak air, dan faham bahawa tidak ada air di Jahannam. Semoga Allah menyelamatkan saya dan kamu dari Jahannam. Wa in yastaghisu yughasu bima'in kalmuhli yashwil wujuh. Dan bila-bila masa mereka meminta minuman, mereka diberi air yang membakar wajah semasa anda meminumnya. Jadi air adalah komoditi yang jarang berlaku. Oleh itu, apabila dia nampak air, dia rindukannya. Tetapi dia berjanji bahawa dia tidak boleh minta apa-apa lagi. Dan dalam salah satu hadis dia berkata, "Ya Rabb, Ya Rabb, Ya Allah, Ya Allah." Bukan satu perkara yang diminta, tetapi pada masa yang sama ia terlalu menggoda. Jadi dia berkata, "Ya Rabb, bawa aku dekat dengan pokok itu dan air itu, supaya aku dapat duduk di bawah naungannya, keteduhannya dan minum dari airnya." Maka Allah Rabbul Izzah berfirman, "Ya abna Adam, ma'agdarak." Wahai anak Adam, bagaimana engkau memungkiri janji? Bukankah engkau telah janji kepadaku, kau tidak akan meminta apa-apa lagi? Maka hadis mengatakan Allah Rabbul Izzah mengampuninya, kerana dia telah diperlihatkan sesuatu dan menyebabkan dia tidak boleh bersabar, tidak mungkin dapat menahan. Allah Rabbul Izzah tahu. Oleh itu, ketika dia pergi di bawah pokok dan minum dari airnya dan menikmati naungannya, pokok lain yang lebih besar dan lebih baik keluar di hadapannya, berhampiran pintu pagar jannah, dan aliran air itu mengalir di sisinya. Jadi dia melihatnya, dan hadis, "Ya Rabb, Ya Rabb, Ya Allah, Ya Allah." Dan kemudian, "Bawa aku ke sana Ya Rabb, lebih dekat dengan pokok itu." Maka Allah Rabbul Izzah berfirman, "Wahai anak Adam, bagaimana kamu melanggar janji kamu? Bukankah kamu berjanji? Dan pada setiap kali, bukan janji biasa." Dia berkata, "Bi'izzatik, demi kemuliaanmu Ya Rabb, aku tidak akan meminta apa-apa lagi." Maka dia berkata, "Bi'izzatik, demi kemuliaanmu, aku tidak akan meminta apa-apa lagi." Maka Allah Rabbul Izzah membawanya ke pohon itu. Ia berada di pintu gerbang jannah. Jadi ketika dia duduk di bawah pokok dan menikmati keteduhan dan minum dari air situ, dia kian melihat, dan dia dapat lihat ke dalam jannah. Dan subhanallah, yang dapat melihat jannah dan tidak. Anda tahu tak, seperti anda nampak sebuah rumah yang cantik dan hati anda berfikir dan tanya diri sendiri, "Ya Rabb, anda mahukannya sangat-sangat." Jadi dia ni melihat jannah dan hatinya merinduinya. Dan jannah adalah kediaman yang tiada bandingan. Bayangkan, batu kerikil jannah adalah permata, rubi dan zamrud. Simennya kasturi, batu-batanya emas dan perak. Pokok-pokok jannah, "Fama fiha min syajaratin illa wasaquha min zahab."
Tidak ada pokok di jannah kecuali batangnya diperbuat daripada emas yang padu. Keteduhan yang akan bertahan selama 100 tahun apabila seseorang penunggang bergegas dan melintas di bawahnya. Jadi dia nampak semua ini dan wangian dan aroma jannah. Maka dia berkata, "Ya Rabb, masukkan aku ke jannah." Dia ni baru saja keluar dari Jahannam. Maka Allah Rabbul Izzah berfirman, "Wahai anak Adam, bagaimana engkau langgar katamu? Kamu berjanji." Maka dia berkata, "Ya Rabb, masukkan aku ke sana dan aku tidak akan meminta perkara lain." Maka Allah Rabbul Izzah berfirman, "Masuk jannah." Dan anda tahu bila anda datang lewat ke sesuatu pesta, semua tempat duduk dah penuh, menyebabkan anda merasa janggal. Lelaki ini terlambat ke pesta dan terlambat ke jannah. Jadi ketikanya dia masuk, dia berkata, "Semua tempat telah diambil. Di mana? Ke mana aku harus pergi?" Maka Allah Rabbul Izzah berfirman, "Hamba-Ku, bagaimana jika aku berikan kepadamu," dalam satu riwayat, "ukuran kerajaan salah seorang raja dunia." Anda melihat beberapa raja yang telah berlalu. Harun al-Rashid biasa melihat awan dan berkata, "Oh awan, hujanlah kau di mana-mana pun kamu mahu. Semua buah-buahan akan datang kepada aku." Kerana sebahagian besar bumi berada di bawah pemerintahannya. Jadi raja-raja seperti itu. Maka dia berkata, "Ya Rabb, kau mengolok-ngolokkan aku sementara engkau adalah Tuhan semesta alam?" Ibnu Mas'ud ketika dia menceritakan ini ketawa. Maka mereka bertanya kepadanya, "Ya Ibnu Mas'ud, kenapa kamu ketawa?" Lalu dia menjawab, "Kerana Nabi SAW ketawa." Dan kami pergi bertanya kepada beliau, "Mengapa kamu ketawa?" Dia berkata, "Tuhanku ketawa ketika lelaki itu mengatakan ini." Jadi Allah Rabbul Izzah setelah dia ketawa, dia berkata, "Bagi anda itulah dikurniakan ukuran salah satu kerajaan atau ukuran bumi, wa mislu, dan yang lain sepertinya." Dan ketika dia mencapai yang kelima, lelaki itu berkata, "Radid ya Rabb, radid ya Rabb." Aku berpuas hati ya Rabb, aku puas hati.